Parlimen Kuala Nerus, Parlimen Kelapan dan paling bungsu di Terengganu bakal menerima lebih banyak projek pembangunan fizikal yang boleh mengubah sosioekonomi penduduk kawasan berkenaan. Namun ia bergantung kepada kepercayaan penduduk untuk memberi mandat semula kepada Barisan Nasional BN selepas pilihan raya umum ke-14 9 Mei depan. Calon BN Parlimen Kuala Nerus Dr. Tengku Asmadi Tengku Muhammad berkata, kebanyakan projek terutama di kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Seberang Takir adalah daripada peruntukan kerajaan negeri. Dr. Tengku Asmadi yang juga pakar motivasi ditemui RTM selepas program penerangan pusat daerah mengundi Tok Jembal Seberang Takir. Program turut dihadiri Menteri Besar Datuk Seri Ahmad Razif Abdul Rahman yang juga calon Dun Seberang Takir.